Hai, cerita pasal bajet 23 ni ah, ha, Kalau kita tolak tepi lah guys okay? Tetapi kalau cerita pasal PRU ni Ada kaitan dengan bajet 23 ni okay, Sekiranya korang adalah salah satu orang kat luar sana yang komen sebegini. Tiada Pukit tiada undi. Aku tak nak lah keluar, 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 keluar ni lah. Undi, undi. Buang masa je kan. Bajet 23 ni macam tak best. So, Assalamualaikum dan salam sejahtera kepada korang semua yang sudi menonton saja sembang. Aku Faizwan. So, dalam episod ini kita buat borak, borak sikit sembang-sembang. Okay. Berkaitan dengan PRU dan juga Belanjawan 23. Dan mungkin korang dengar lah pementangan daripada Tengku Zafrul berkaitan dengan bajet 23 ni macam tak best. Kan? Bagi aku pun, kalau kita lihat lah MP-MP yang ada dekat situ sepanjang bajet tu dibentangkan ada orang kata pengumuman ni pengumuman ni pengumuman ni kalau kita lihat waktu ketika sebelum ini kan bajet banyak orang ketuk beja kan MP ketuk beja ketuk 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 ah ha, maksudnya wow interesting ah bagi manfaat dekat orang juga kadang-kadang kan ah, dan macam macam lah okey ada tanda setuju lah dan ini bagus lah sesuai tapi kalau kita ikut bajet 23 ni aku tengok lah usul yang dikemukakan ha, ah, tetapi sekadar boleh kita kira lah berapa banyak yang diketuk meja tu Okey, berikutan dengan orang kata sesiapa yang ada keluarkan statement ni, aku nak bagi tahu kat korang. Bagi korang sebagai rakyat Malaysia, keluarlah mengundi. Cerita pasal keluar mengundi ni mungkinlah, okey, kita tak tahu eh musim terkejuh ni yang diumumkan oleh meteorologi dan diumumkan oleh pakar-pakar tertentu lah yang mungkin akan berlaku banjir besar lah, okey, di sekitar kawasan mereka. Dan sebab itulah ada daripada statement menteri ini kata, parti ini kata tak sesuai untuk kita lakukan okey pilihan raya umum yang kali ke-15 ni rentak dan berkemungkinan tak takkan berjalan dengan lancar. Okey, bagi negeri-negeri tertentu lah yang terlibat dengan musim terkujuh ni. Tetapi kalau macam ikutkan, ada segelintir orang yang mungkin mereka ini tak terkesan dan uh, mereka ini ada keluarkan statement-statement yang aku maklumkan tadi, korang kena fikirlah. Daripada bajet yang korang tak setuju tu, kalau ikutkan, kalau kita tak pilih kerajaan kita ni yang orang kata bakal memerintah ni dengan baik maka korang yang akan rugi itu pun soalan kalau kita tengok kepada pembentangan bajet 2023 oleh Tengku Zafrul itu melalui Dewan Rakyat itu kiranya aku nak bagi tahu korang kiranya dia baru sahaja proposekan perkara ini dekat semua seluruh negara yang tontonlah okey dan termasuklah dalam dewan orang kata dewan rakyat apa yang dibawa ini okey rang undang-undang yang dibawa ini masih belum diluluskan masih belum lagi dibahaskan oleh pihak pembangkang okey untuk macam-macam-macam lagi sebab apa ini baru dalam proses dewan rakyat dahulu sebab dia ada tiga stage yang dia perlu lalui Contoh aku boleh bagi perumpamaan bagi korang yang kat luar sana Contoh macam kita nak usulkan satu benda Contoh aku nak buat projek ni lah So aku bentangkan kita ada meeting dan sebagainya Okay dan benda ini pun uh, belum pasti lagi akan lulus Perkara yang pelik berlaku pembubaran parlimen Maksudnya tiada masa pula Okay untuk mereka ni bahas ataupun bincangkan dalam Dewan Rakyat So ini yang buatnya uh, kata Belanjawan 23 ni mungkin akan stop kat situ sekiranya kalau macam kerajaan yang baru bakal memerintah dan kerajaan itu adalah merupakan kerajaan yang sama macam tahun lepas ataupun bukan tahun lepas lah, tahun 2022 ni, maksudnya mereka akan continue dengan bajet tersebut. Tetapi kalau macam sekiranya kerajaan yang baru ambil alih dan mungkinnya bukannya kerajaan yang terdahulu, okay, sekiranya mereka ini tak nak pakai bajet 2023 ni, so diorang ni kena bentang lagi bajet yang barulah. Okay? Ataupun mungkin ada di antara mereka ini yang rasa macam bagus bajet ni. Tapi kita maintain kan? Kita remain kan? Kita tambah lagi Ah, Tapi ikut pada belanjawan tertentu lah. Okay, cerita pasal PRU ni. Sekiranya korang tergolong dalam kategori mereka yang kata tak nak undi dan sebagainya. Lagi-lagi lah pencam-carum kat luar sana tak nak undi. Okay, ingat eh. Benda ini adalah hak kita tau. Nak memilih. Okay, 222 MP dalam parlimen itu siapa yang memerintah dalam itu dia perlu ada 222 yang boleh kita rasa macam okey confident dia boleh memerintah okey dalam keadaan yang sekarang kemelesetan yang bakal berlaku nanti tahun 2023. Kalau kita tak mengundi, kau bayangkan berapa juta rakyat memang benda ini takkan terkesan langsung. Tetapi kadang-kadang di sebuah negeri masing-masing ataupun kawasan masing-masing, itu pun main peranan siapa yang bakal merintah. Dan juga bagi korang yang tak tahu pasal belanjawan ni, aku nak bagi tahu, okey, uh, benda ini belum lagi luluskan sebab apa? Proses itu kita tahu daripada Dewan Rakyat and then akan pergi bincang-bincang ke Dewan. Ini sekali lulus eh. Dia akan bincang kepada Dewan Negara, Dah macam, macam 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 Barulah pergi dapatkan perkenan oleh uh, YDPA Yang ini Pertuan Agong okay? Barulah uh, jadilah rang undang-undang tu okay? Selagi tak ada Selagi itulah dia akan start ke situ Dan macam mana aku cakap tadi Begitulah dia So ingat guys eh Bagi korang yang kat luar sana Yang masih lagi fikirkan Macam tak nak pergi undi Ataupun korang saja je komen Tapi padahal korang pergi juga kan Okay Tapi bagi korang yang sebeginilah Aku bagi korang Please lah Okay Gunakan hak-hak korang sebagai uh, rakyat Malaysia Untuk keluar mengundi Okay Pastikan kita pilih yang terbaik Okay Lebih-lebih lagi Di kawasan tempat kita yang bagi mengundi itulah. Okey. Okey itu saja yang aku dapat kongsikan dalam episod kali ini. Ini adalah kosi saja je uh, supaya kita dapatlah manfaat sedikit info bagi korang yang mungkin tak tahu perkara ini, apa yang telah lalui dalam negara kita ini. Itu saja. Aku Faizwan. Assalamualaikum.